bila darah tak apa. Ha. Boleh gabung support pelan-pelan. Kena sakit dia cepat. Tulang dekat lah. Sakit-sakit. Tengok ke tak mahu tengok? Kakak tengok okey lah. Oh. Saya terus taruh vitamin adik tengok. Eh. Okay. Antara dia krim. Buncitkan itu balik.
Ada sakit ada? Tak ada. Saya sakit. Sini. Boleh tahan. Ada sakit ke tadi? Di mana? Ya, sih. Okey lah juga. Boleh tahan lah.
can mean. No. Okay.
masuk dulu lah.